Oh, there. Oh, I'm going to go with that line.
Bukit Romo kok. Rakan lagi Google Map ayat dia. Terik tu, terik. Dia ada jalan lagi. Tapi ya. Kota. Tanya kawe, kawe tak lihat apa. Tadi buka Google Map. Buka lokasi yang tadi. Ini ke apa? Nama tema tadi ke apa? Dia muda ni. Nanti kita ada main mula. Dah. Oh, benar. Ada mana nombor? Saya perlu. Apa ni? Baru kot, tiga-tiga sekali jalan. Ada di awal boleh tak? Eh? Ada internet tak? Namu? Siapa-siapa kami juga cendi? Kenapa ni? Pusing bolo. Dia masuk atas kat SCG? Dia mau ikut SCG? Dia mau tak air? Go! Alah, saya kan? Tu pun. Di mana? Di mana? Di mana sini juga? Di sini juga. Habis apa tu? Yang kedua tu. Kemele dia ikut acara dulu eh kita. Ikut acara dulu dia pun kita jangan ambil eh. Apa dia tu? Kota. Kota. Dia mau awak yang pelatih ni kalau dia lepas. Dia yang mau awak SCG, SCG akar lokasi. Ya, dia kena tarik. Tengah. Ada ni tu ni. Tidum lah. Siapa? Lemu siapa teh pindah? Tak lemu siapa teh pindah? Tidak ada melu. Kami yang ambil. Dua kesi itu dia masih sini dulu. Sudah pelik tu bu. Sudah pelik tak? Bagus. Ayam mu. Boleh lah. Lemu ya. Ya dia. Oh ya dia. Jeng. Thank you.
cose super tira, super tutto super tira, tutte delle parti. Come dai, delle parti in più, delle delle quello. Ah, cose super tira. Ah, yeah.